بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على الأمور الدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد بن مصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم يقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله العظيم. قال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من حج مبرور يسأل جل وعلا الجنة. أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وقال شفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه: بني الإسلام على خالص شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة إيتاء الزكاة وحج البيت ومن استطاع إليه سبيلا وصوم رمضان. وكما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأخواني وسلمنا رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد, tamunya baiklah dalam kesempatan ini kita sama-sama menjaga ujian dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini 23 Zulkaidah 1400 Hijrah bersamaan 5 Ogos 2018 kita bertemu sekali lagi dalam majlis ilmu kita. Jadi tetamunya saya Muhammad Rafan. Tadi saya pun cukup sebut kan minta dapat hadir pada bulanan ini, tapi bahagian makanan saya dah bagi lah kepada yang lain. Tak apa, saya halalkan. Jangan raya tu ilmu lah, rendam lah semua. Saya tahu, faham kekecewaan perempuan sekalian bila saya tak ada pagi tu. Saya dah mohon pertolongan keliling-keliling, tak ada yang nak bantu. Lepas raya tu memang
saya lari. Api sangat-sangat. Tapi alhamdulillah saya dapat selesaikan puasa 6 Syawal lebih awal dan lebih biasa. Itu naik kemahal dia. Jadi saya cuba minta bantuan pada sahabat-sahabat. Tak ada yang dapat bantu sebab masing-masing pun lepas hari ini juga. Jadi saya minta kepada Tuan Stevenson nak tolong diri pun tak dapat nak tolong. Saya minta pulalah. Tapi saya tak dapat hadir. Itu je lah. Itu kali pertama tu saya kan. Saya tak dapat hadir. Selalu-selalunya kakak macam mana pun saya datang kan. Sampai tidur kat sini pun. Itulah saya beritahu dalam beberapa bulan. Kalau nak cari toko penawah bagi Perak ni, jangan cari malah, carilah saya. Kan? Di UKK pun tak boleh lawan saya. Saya datang dengan motor benar, dengan kereta biasa, dengan motor benar, dengan dek. Ada orang hantar pun ada. Taksi malam-malam tak ada, jadi tak dapat lah. Kalau ada taksi malam, mungkinlah naik taksi pun ada. Sebab kita tak nak mengecewakan orang yang nak menimba ilmu. Kita datang, alhamdulillah. Jadi saya pun perasaan kasih sayang sesama kita pun dah terbina sekian lama. Kurang 8 tahun macam tu. 2010 sampai 2018. Lebih kurang 7-8 tahun lah. Jadi kalau beranak tu dah masuk sekolah. Ya tak? Kan? Kalau 2012 tu kita melahirkan anak, 2018 ni anak kita dah masuk sekolah. Ya tak? Lama tak lama tu kan? Kalau kahwin 2012 tu anak dah 2-3 dah agak kan. Palingkan kalau kita padi malinja lah. Tiap-tiap bulan beranak 2. Macam padi malinja. Bersusun lah. Tu Cikgu Syahri dengan Cik Nokia Hanum kan. Kadu-kadu-kadu-kadu dah main balik. Oh, sekali beranak 2. Masya Allah. Tapi nak ceritanya, apa yang Pirami sebut tu dalam kisah dalam filem masa-masa ini tu ada sebenarnya. Negeri Melayu yang paling padat penduduknya, paling ramai nisbah penduduknya di Malaysia tu negeri kan Darul Aman ni. Sebab Cik Noki atau asal dari antara yang paling sebab tu. Walaupun kita ni tak besar, tak sebesar negeri Perak, tapi penduduknya hampir menyamai, jumlah penduduknya hampir menyamai penduduk negeri Perak. Hampir sama. Jadi sebab bila beranak tu, kalau keluarga tu 7 orang, 8 orang, 9 orang, 10 orang, kan? Dulu tengah bendang rumah tengah-tengah bendang, tak ada orang kacau. Memang jadinya. Ya tak? Haa kan? Jadi memang macam tu senario dia. Jadi apa ni? Kita dah lama kenal atau sesuatu lain. Jadi macam sayang tak? Kalau kita kata nak dibentikan macam tu saja. Cumanya kita boleh buat apa? Dia panggil adjustment kata orang putih. Mana pengubahsuaian. Macam saya ni beritahu ada senarai bunyi akak. Kalau mampu join, paling-paling tidak kita ribu dia berani. Kita gerak agak kaki sikit, kiri kanan, gerak badan-badan pukul lah. Nak buat macam dia orang tu, lari kaki tangan kita gerak. Balik-balik je tiga minggu tak keluar rumah. Apa kan? Kan kaki lutut semua jam. Kan? Sebab lagu dipasang pun, that's the way we jam. Lagu weekend ni boleh pasang. Jadi dia pasang lagu Ampi mana, ampi mana, ampi mana, ampi mana, ampi mana, ampi mana. Saya dengar tadi. Jadi bila kita menari tu rancak kan. Kita orang lama-lama ni balik-balik dengan jam lah, memang seronok kak, betul eh. Kalau saya join tadi pun seronok je, tapi balik lah. Tak ada lah selalu kan. Hari ni sebab dia naik. Yalah, jadi boleh join. Jadi mana kalau nak join, tak apa, dia minum.